sepanjang minggu ini, industri hiburan Malaysia hangat memperkatakan konflik yang melanda Perbadanan Kemajuan Filem Nasional Malaysia iaitu FINAS. Antaranya ialah dakwaan isu penyelewengan dalam projek pameran hantu filem bersempena Festival Filem Malaysia ke-32. Seterusnya dengan isu penamatan hikmat pengerusi FINAS yang berkuat kuasa 8 Disember yang lalu. Kita dapatkan CEO FINAS, Profesor Dr. Mat Nasir Ibrahim. Prof, apa sebenarnya yang telah berlaku sehinggakan timbul desa desus tentang pemecatan kontrak senator Datuk Sri Zuraina yang sepatutnya berlaku pada tahun 2024. Mungkin Prof ingin katakan sesuatu? Sebenarnya, lantikan mana-mana pengurusi ataupun ahli perbadanan memang di bawah bidang kuasa menteri berdasarkan Akta 24. Dan pertukaran pengurusi ini sebenarnya biasa. Sebelum ini pun, kalau kerajaan bertukar atau pemerintah bertukar, biasanya mereka akan memilih pengurusi ataupun ahli perbadanan yang dirasakan sesuai untuk dilantik. Saya melihat dengan pertukaran kerajaan dengan menteri baru, saya fikir mungkin menteri ada orangnya sendiri. Di FINAS, pengurusi adalah penjawat yang tertinggi menentukan dasar dan ahli tujuh FINAS. Mungkin dengan kerajaan baru, ada calon dirasakan sesuai untuk menggantikan yang berhormat Senator Datuk Seri Suraina. Dalam hal ini, pada saya tak, tak ada isu sangat. Prof, adakah pemecatan ini berkait rapat dengan konflik yang hangat yang berlaku di FINAS ini? Saya sebenarnya dalam FINAS ni okey, tenang. Kita bekerja untuk industri film untuk memajukan industri filem. Isu-isu kadang-kadang dilihat daripada luar tu sebagai satu benda yang panas di luar. Tapi di dalam ni sebenarnya biasa. Saya memimpin FINAS ni untuk memastikan hala tujuhnya betul. Untuk memastikan SOP-nya diikuti. Setiap peraturan yang kita ada, kita buat, kita ikuti, kita patuhi. Jadi bagi saya, itu tugas utama kita yang menjadi fokus. Saya nampak Datuk Seri Zurena sebenarnya menjalankan tugas dengan baik. Banyak memberi sokongan dan sumbangan kepada FINAS walaupun tempoh masanya tak begitu panjang. Walau bagaimanapun, saya menghormati dan menyanjungi tindakan menteri. Saya yakin setiap menteri ada wawasan dan hal tuju yang okay, sendiri. Okay, Prof, dengan pemecatan ini sekaligus mengeruhkan lagi keadaan yang tengah berlaku ini. Macam saya kata saya tak cenderung kepada politik dan saya melihat tiap perubahan yang dibuat ada selamat dia. Menteri lebih tahu untuk menyusun. Kami sendiri di FINAS telah merangka satu pelan strategik untuk jangka pendek, sederhana dan jangka panjang. Memastikan bahawa kita ada satu hal tuju yang jelas. So, apakah objektif sebenar FINAS itu sendiri bagi mem memastikan nama Finans itu bersih daripada dakwaan-dakwaan luar yang mungkin berlaku kepada Finans itu sendiri. Saya tahu dari semasa ke semasa ada saja isu tentang Finans yang bangkitkan oleh orang industri. Ada yang positif atau yang negatif. Yang negatif tu kita tengok kalau sampai ke tahap memfitnah Finans kita akan ambil tindakan undang-undang untuk membersihkan nama Finans. Ada juga laporan polis yang dibuat oleh pihak seni sama ada terhadap Finans ataupun ahli perbadanan kita biar polis meneruskan siasatan kalau betul kita terima. Bagi saya saya tak nak tongkol kalau salah, salah. Saya sendiri sentiasa berpegang kepada prinsip kita perlu melakukan yang betul. Okay, so saya tak nak buat komen kalau apa-apa saja yang melibatkan laporan polis. Saya serahkan kepada pihak polis untuk persiasatan. Tapi Alhamdulillah saya yakin Finas berada pada landasan yang betul. Saya sendiri melihat Finas perlu dibersihkan. Memang sebelum ni bersih. Tapi ada rawatan macam-macam tu. Kita tengoklah kalau betul saya sendiri pun perlu untuk buat laporan polis. Jadi kita nak jaga nombor baik juga. Kalau sikit-sikit kita tak kisah. Tapi Finas yang melampau kita ambil tindakan. Kita akan engage lawyer untuk ambil tindakan. Terima